Udah pak, ngomong nuker baca paksa ya. Megusen iplingnya. Oh, cincin. Ichi ba jimura. Tapi mama ni maksud aku nak cuba susuk kena hmm? Oi, ada bawa apa bisu mana kan? Pas ku bayi tadi, angku mana ni kat tong ni juga. Memang kayak gunde. Hello. Oh, Nura mak ba? Mai. Oh, ang ni cantik dan ung inga hagon. Babu. Ay, papa sana. Mana si Beska? Mana pelingan ada? Ay, acik ni macam mana kalau kau nak basa? Hal baca. Papa sana tu apa sah? Papa sepura. Hei, mak kade. Mak, apa sih? Awak macam mana sih kuja nan Nura mak? Mana ada bisu nama nak kau ada bisu awak ada raih kamera tu macam ni lah. Nanti semua cakap ni kau ni kau lain okay. Kau jangan macam macam saya kau gunung. Hello, pengar. Masak sosa kan tiwanya garu YB channel na. Dikemu nak simang nayan. Anga garu CTV channel ko kuliah hamo. Dikemu nuda update. Ang ni trailer video kita lakukan sesuatu mana hamo. Yan siok jok cuman gaba. Ya film tentang masa hidup agak susah bodong, agak susah bodong. Nak simang nyesuai bumo. Dikemu ya channel on anga sekarang ada bicara na kartun video khusus hari acem. Di bawah yan fakti anga mandeci kal gaba video ko anga dah upload kating ane. Pengar dikemu simang. Namun kencing mang ode. Jadi angin mung tak sakit ni pak bumo garu CTV channel na ba. Untuk yang mengawal ya video description orang ni channel ni link korang kirimu. Nasi mang yang emang, biji kaya emang, subscribe kaya dan buat apa mu, tak sakat apa bu. Yang mana nasi mang dah deh. Kau film mu ba? Ya absen mandi yang ni film kalau kon, nak nak taman gunok mu awal channel lu ba? Absen mandi yang ni kalau kon nak nak taman gunok, tiga mana nasi mang yang emang, tak sakit ni pak bu mu. Isu yang pasakan ni kau mesti lama.